الله كان توابا أستغفر الله إن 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 الله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات
من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون صدق الله العظيم. Hanya sahaja orang-orang yang menyahut seruanmu itu ialah mereka yang mendengar, yang mahu menurut kebenaran. Sedang orang-orang yang mati, Allah bangkitkan mereka semula pada hari kiamat kelak. Kemudian mereka dikembalikan kepada Allah untuk menerima balasan. Dan mereka, yakni golongan kafir musyrik berkata, alangkah eloknya kalau diturunkan kepada Muhammad satu mukjizat dari Tuhannya. Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah berkuasa menurunkan mukjizat. Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui balasan yang akan menimpa mereka kalau mereka enggan beriman. Dan tidak seekor pun binatang yang melata di bumi. Dan tidak seekor pun burung yang terbang dengan kedua sayap. Melainkan mereka umat-umat seperti kamu. Tiada kami tinggalkan sesuatu pun dalam kitab Al-Quran ini. Kemudian mereka semuanya akan dihimpunkan kepada Tuhan mereka untuk dihisap dan menerima balasan. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami, mereka adalah bisu dan tuli dalam gelap gelita. Sesiapa yang Allah kehendaki akan disesatkan menurut peraturan tetapnya. Dan sesiapa yang ia kehendaki akan dijadikan atas jalan yang betul lurus. Katakanlah, wahai Muhammad, khabarkan kepadaku jika datang kepada kamu azab Allah atau datang kepada kamu hari kiamat. Adakah kamu akan menyeru yang lain dari Allah untuk menolong kamu? Jika betul kamu orang-orang yang benar. Bahkan dialah Allah yang kamu seru lalu ia hapuskan bahaya yang kamu pohon kepadanya jika ia kehendaki. Dan kamu lupakan apa yang kamu sekutukan dengan Allah dalam masa kamu ditimpa bahaya itu. Dan demi sesungguhnya kami telah utuskan rasul-rasul kepada umat-umat yang dahulu daripadamu. Lalu mereka mendustakannya. Maka kami seksakan mereka dengan kebuluran dan penyakit. Supaya mereka berdoa kepada kami dengan merendah diri serta insaf dan bertaubat. Maka alangkah eloknya kalau mereka berdoa kepada kami dengan merendah diri serta insaf dan bertaubat ketika mereka ditimpa azab kami. Tetapi yang sebenarnya hati mereka keras, tidak mahu menerima kebenaran.
Dan syaitan pula memperelokkan pada pandangan mereka apa yang mereka telah lakukan. Kemudian apabila mereka melupakan apa yang telah diperingatkan mereka dengannya, kami bukakan kepada mereka pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan. Sehingga apabila mereka bergembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang diberikan kepada mereka, kami timpakan mereka secara mengejut dengan bala bencana yang membinasakan. Maka mereka pun berputus asa dari mendapat sebarang pertolongan. Lalu kaum yang zalim itu dibinasakan sehingga terputus keturunannya. Dan dengan itu bersyukurlah kerana musnahnya kezaliman dengan menyebut segala puji tertentu bagi Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbir sekalian alam. Katakanlah wahai Muhammad, bagaimana fikiran kamu jika Allah melenyapkan pendengaran serta penglihatan kamu? Dan ia pula mementerai atas hati kamu. Siapakah Tuhan selain Allah yang berkuasa mengembalikannya kepada kamu? Lihatlah bagaimana kami berulang-ulang menerangkan tanda-tanda kebesaran kami dengan pelbagai cara. Dalam pada itu mereka tetap juga berpaling ingkar. Katakanlah, bagaimana fikiran kamu jika datang kepada kamu azab Allah dengan tiba-tiba? Atau dengan terang-terang setelah diperlihatkan tanda-tanda yang menunjukkan kedatangannya? Siapakah yang akan binasa selain dari kaum yang zalim? Dan tiadalah kami utuskan rasul-rasul itu, melainkan sebagai pembawa berita gembira dan pembawa amaran. Kemudian sesiapa yang beramal soleh, maka tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka tidak akan berduka cita. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami, mereka akan dikenakan azab seksa dengan sebab mereka berlaku fasik. Muslimin dan muslimat, sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, pada ayat yang ke-36 sehinggalah ayat 49 dalam suratul An'am, surah yang ke-6 juzuk yang ke-7, masih lagi menceritakan bagaimana hujjah, dalil, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjawab segala persoalan-persoalan yang berlaku kepada para pendusta di kalangan para musyrikin Mekah, pada penyembah berhala. Dan bagaimana kerana serta keadaan mereka yang menolak kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perintah dan wahyunya. Maka Allah menceritakan dalam ayat-ayat yang kita bacakan bagaimana menghujahi mereka, bagaimana keadaan mereka di dunia dan bagaimana watak-watak mereka serta bagaimana penyesalan mereka di hari akhirat kelak. Bila Allah menyatakan innama, bahawasanya yastajibul ladzina yasma'un, yang benar-benar akan mendengar dakwahmu wahai Muhammad. Ajakkan kepada beriman ialah orang-orang yang memang benar-benar mendengarnya, yang inginkan kebaikan. Perkataan yasma'un yakni orang yang mendengar, yang mengambil pengajaran, yang mengambil pelajaran. Kerana itu watak manusia. Manusia Allah jadikan bila dia mendengar sesuatu, automatik dia ambil pengajaran. Dia dengar ada orang accident, dia pun ambil pengajaran. Dia dengar ada orang mati, maka dia bertanya tentang bagaimana kematian, lalu dia ambil pengajaran. Itu memang watak manusia. Sifat manusia ini cepat belajar. Maka bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan segala bentuk kebinasaan yang berlaku pada umat terdahulu, kaum terdahulu, dan mereka orang-orang Mekah khususnya dan pada penyekutu Allah umumnya, mereka melihat bagaimana sesuatu negara, negeri dibinasakan oleh Allah. Bagaimana kesudahan mereka, bagaimana pengakhiran kehidupan mereka. Kerana itu Allah kata innama yastajibul ladzina yasma'un. Orang yang benar-benar beriman padamu wahai Muhammad ialah orang-orang yang mendengar dengan mengambil iktibar. Sebab itu dalam Al-Quran banyak Allah Ta'ala suruh kita bila mendengar sesuatu mengambil iktibar. Antaranya Allah berfirman, fa'tabiru ya ulil absar. Orang-orang yang punya mata dan pandangan, ambillah pengajaran. Kan itu setiap perkara yang berlaku dalam kehidupan, ambil pengajaran. Pengajaran yang pertama ialah pengajaran kita dengan Allah. Apakah Allah sedang murka pada kita? Apakah Allah Ta'ala sedang menegur kita? Apakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedang mengingatkan kita akan sesuatu
yang kita lupa. Ini pengajaran pertama. Pengajaran yang kedua yang berkait dengan hubungan kita dengan manusia. Apakah ada kesalahan, kesilapan kita dan sebagainya. Pengajaran yang ketiga, apakah kita ada kecuaian yang kita lakukan sehingga kita ditimpa dengan sesuatu perkara. Begini kita diajar mengambil pengajaran bila berlaku sesuatu. Pertama, lihat hubungan kita dengan Allah. Yang kedua, lihat hubungan kita dengan manusia. Yang ketiga, lihat hubungan kita dengan diri kita. Wal mauta yab'athuhumullah. Dan orang-orang yang mati memang tak akan dapat manfaat daripada apa pun yang kamu cakap. Allah menyebut perkataan mauta di sini. Yang dimaksudkan mauta ialah orang kafir. Sebab orang mati ni dia dah tak boleh dengar. Apa maksud tak boleh dengar? Dia tak boleh dengar untuk dia berubah. Ya, memang dalam hadis ada sebut orang mati bila kita bagi salam dia dengar. Maka dengar di sini ialah dia tak boleh dengar sesuatu yang boleh beri manfaat pada dia. Dengar tapi tak boleh beri manfaat. Sebab mereka tidak mau mengambil pengajaran. Mereka mempertahankan hawa nafsu, mempertahankan dunia, mempertahankan syaitan, bukan mempertahankan kebenaran. Bila tiga elemen ini bersatu mempengaruhi manusia, maka kebenaran itu akan ditolak. Kerana itu Allah menggambarkan orang yang menolak kebenaran ini seperti orang dah mati. Tak ada manfaat. Bila mati apa ceritanya? Kata Allah, ya ba'athuhumullah. Baik, nanti Allah akan bangkitkan kamu. Thumma ilaihi yurja'un. Dan kamu akan kembali kepada Allah untuk dihisap. Untuk dibalas setiap perbuatan kamu, setiap tingkah laku kamu, penolakan kamu. Maka sesudah Allah Ta'ala menyebut tentang bandingan golongan yang mendengar, yang beriman, dan golongan yang tak mendengar, lalu tidak beriman. Dan bagaimana Allah menceritakan kesudahannya pada hari akhirat kelak. Kemudian Allah menyebut waqalu, dan berkata watak orang yang tak dengar ni. Orang yang tidak mau dengar dakwah. Orang-orang kafir. Laula nuzzila alaihi ayah. Kalaulah diberikan kepada Muhammad itu satu mukjizat. Min rabbihi, daripada Tuhannya. Supaya kami membenarkan dia Rasul. Baik, memang menjadi suatu perangai orang-orang yang ingin menolak kebenaran. Mereka seringkali meminta sesuatu tanda, ayat, mukjizat untuk menjadikan sebagai satu permintaan sebagai bentuk alasan. Alasan dengan ini mereka nak memperolokkan baginda SAW, mempermainkan. Walau sejarah telah menunjukkan semenjak zaman Nabi Nuh, waktu kaum masing-masing minta pelbagai mukjizat, bukan untuk beriman, tapi untuk mempersendakan, memperolok-olokkan, bukan untuk menjadikan ia satu alasan. Kadang-kadang mereka minta, sebagaimana berlaku pada umat terdahulu, minta unta, minta tongkat, mereka minta hidangan dari langit, mereka minta supaya dikeluarkan mata air, mereka minta supaya tanah kering kontang menjadi kebun-kebun yang subur, yang penuh dengan pohon kurma dan pohon anggur. Mereka minta supaya langit berkeping-keping jatuh menimpa mereka. Mereka minta datang kumpulan malaikat yang membenarkan mereka. Mereka meminta supaya rumah mereka dihiasi dengan ketulan-ketulan emas. Mereka minta supaya diturunkan Al-Quran direct terus dari langit dan mereka nampak. Begitu permintaan-permintaan mereka, semuanya bukan untuk beriman. Maka bila mereka berkata dalam ayat ini, waqalu, lalu orang kafir berkata, laula nuzzila alaihi ayah, kalaulah Allah berikan kepada Nabi Muhammad itu satu bukti kerasulan. Walau bukti kerasulan itu bukan mukjizat, tetapi akal yang Allah berikan. Nabi SAW sebenarnya tidak perlu membuktikan kebenaran dengan mukjizat. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala telah memberikan pada manusia hawas, panca indera, yang dengannya mereka dapat mendapat pengajaran. Dengannya mereka dapat belajar sesuatu. Maka para Nabi ini mengajar manusia menggunakan semua ini dengan betul. Ajar cara guna. Umpama kita, tuan-tuan pergi ke luar negara, beli satu mesin. Mesin tu dicipta. Dia ajar kita cara guna, kita pun bawa balik Malaysia, kita pun running mesin tadi berdasarkan yang kita tahu, yang kita belajar. Dah, tak perlu orang tu datang sini. Dengan maksud apa? Para Nabi datang. Kenapa Allah Ta'ala jadikan para Nabi bila datang, dia ada fatrah masa, mereka akan wafat. Sebab mereka dah ajar kita bagaimana cara berfikir. Mereka dah ajar kita bagaimana memahami hukum hakam.
Maka sampai masanya para nabi akan diwafatkan oleh Allah. Artinya Allah dah beri kita satu alat untuk menyaring ataupun alat untuk mempraktikkan hidayah segala panca indera kita. Sebab itu dalam Quran banyak. Bila Allah cerita tentang penciptaan manusia, Allah sebut tentang penglihatannya, pendengarannya, hatinya. Dan suratul A'raf Allah berfirman, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinn wal ins. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinn wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adall. Ulaika humul ghafilun." Sesungguhnya kami telah penuhi neraka itu di kalangan penghuninya jin dan manusia. Demikian itu kerana mereka punya akal, mereka tidak berfikir dengannya. Mereka punya mata, mereka tidak memandang dengannya. Mereka punya pendengaran, tapi mereka tidak mau mendengar dengannya. Mereka seumpama binatang, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Mereka itu orang yang lalai. Jadi orang-orang yang tidak nampak kebenaran, dek kerana mereka lalai. Lalu dek lalai tadilah mereka minta bukan-bukan. Walau perangai meminta pelbagai keajaiban dan mukjizat ini, perangai orang-orang yang dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala, bila mereka meminta mukjizat, apa kata Allah? Kul, katakanlah kepada mereka, wahai Muhammad, Inna Allaha qadirun ala an yunazzil ayah. Allah berkuasa turunkan apa saja kamu nak. Walakin aktsaruhum la ya'lamun. Tetapi kebanyakan kamu tidak mengetahuinya. Bahawa ayat-ayat yang Allah Ta'ala turunkan sudah terpampang di mata kamu. Dan kebanyakan mereka tidak mengetahui bahawa dalam peraturan Allah, bila datang ayat-ayat ini lalu kamu tidak beriman, maka Allah binasakan kamu. Allah jadikan dunia ini dengan peraturan. Ada siang, ada malam. Allah jadikan ada bulan, ada bintang, ada matahari. Allah jadikan ada Nabi, ada Rasul. Maka Rasul-Rasul ini bila bawa perintah Allah Ta'ala, bila kaumnya meminta bukan-bukan. Baik, kalau kaumnya minta dengan keinsafan untuk tahu kebenaran, diberikan. Tapi kalau mereka mempersendakan, jawapan kepada persendaan itu ialah azab. Maka kerana itu Allah tidak melayan persendaan tadi untuk membawa apa yang mereka nak. Ya, kalau Allah bawa boleh. Tetapi dengan sebab itu Allah binasakan kamu. Tetapi Allah dengan rahmat dan kasih belasnya tak mahu tunjuk benda itu. Tak mahu memenuhi apa yang kamu nak. Bukan tidak berkuasa, bahkan Allah berkuasa. Ya, kerana penduduk Mekah ini, mereka minta Nabi SAW tukar gunung-gunung di Mekah, Bukit Safa, Bukit Marwah menjadi emas. Kata Allah, kenapa Allah tak buat? Kenapa Allah tak penuhi permintaan mereka? Allah Ta'ala tidak sebut. Ramai orang tak tahu kenapa Allah tak bagi. Kerana bila Allah beri segala apa yang mereka minta, lalu mereka tidak beriman, Allah binasakan sebagaimana dibinasakan kaum Ad, kaum Thamud dan kaum-kaum sebelum mereka. Semua mereka itu mencabar Nabi-Nabi mereka membawa sesuatu. Kaum Nabi Saleh minta unta. Lalu selepas dapat ayat kebesaran Allah tadi, mereka menyembelihnya. Mereka membunuhnya, lalu mereka dibinasakan. Ataupun selepas mereka melihat tanda-tanda tadi, mereka makin kuat memperolokkannya. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, wa in yaru ayatan yu'ridu wa yakulu sihrun mustamir. Kalaulah dibawa ayat-ayat, dibawa bukti-bukti, dibawa mukjizat yang mereka kehendaki, mereka tetap berpaling. Sebab bukan tujuan minta nak beriman. Mereka tetap berpaling. Dan mereka akan berkata, ini sebenarnya sihir. Bila ditunjuk mukjizat, dikatakan sihir pula. Maka sebab itulah dalam kebenaran Islam, Allah ajar orang beriman supaya dan mengajar manusia seluruhnya supaya gunakan akal berfikir. Berfikir. Kalau Allah ni ada dua, Tuhan ada dua, binasa dunia. Lihat segala keindahan dunia, siapa ciptakan kalau bukan Allah? Kerana setiap benda yang ada pencipta. Logik itu tak boleh kita dustakan. Kita tengok ada meja, kita tahu ada yang letak meja ni, ada yang cipta meja ni. Kita lihat satu kereta, ada yang cipta kereta ni, ada yang beli kereta ni, ada yang milik kereta ni. Begitu peraturan yang akal kita dimestikan untuk memahaminya dengan kaedah itu. Itu kaedah lazim. Bila ada sesuatu, ada pencipta. Maka alam ini ada, manusia ada. Maka pasti penciptanya Allah
yang tidak punya sifat kekurangan, zat yang mulia, zat tempat manusia menyembah meminta pertolongan. Kemudian bila Allah Ta'ala mengajak orang-orang yang meminta mukjizat untuk melihat kebesaran Allah dari sudut lain. Sebab ini yang lebih utama, kata Allah, wa ma min dabbatin fil ardh. Tidakkah kamu lihat binatang-binatang yang melata di atas muka bumi ini? Untanya, kudanya, kambingnya, lembunya, semua binatang yang melata. Wala ta'irin, dan juga burung. Yatiru bi janahi, yang terbang dengan dua sayap. Kenapa Allah Ta'ala sebut burung ni terbang dengan dua sayap? Sebab kalau satu sayap dia tak boleh terbang. Dan sampai hari ni pun kapal terbang dibuat dua sayap. Mana ni kapal terbang buat satu sayap? Tak terbang dia. Keseimbangan. Maka Allah menyebut secara jelas, bijanahai, dengan dua sayapnya. Lihat, ini tanda ayat Allah. Kalau kamu nak mukjizat sesuatu yang kamu nak, sekadar bukit jadi emas, ada lebih hebat pada itu. Lihat bagaimana binatang-binatang ini dijaga oleh Allah rezekinya. Bagaimana Allah jadikan burung-burung yang berterbangan bebas di angkasa raya. Mereka semua ini, illa umamun amsalukum, makhluk macam kamu. Kami ciptakan. Tapi bila kita tengok, bila contoh, ni ada binatang, dia suka berbuah, dia suka beranak, bertelur dalam buah. Kenapa? Allah nak jamin rezeki anak-anaknya. Maka tu dia ada makanan cukup. Makanan yang cukup sebab dia bertelur dalam buah. Jadi dia terus makan. Sampai dia keluar membesar. Dia Allah Ta'ala gerakkan, Allah Ta'ala ilhamkan, Allah Ta'ala aturkan semua rezeki-rezeki bagi makhluk Allah yang melata ini. Ini yang kita sebut ulat dalam batu pun ada makanan yang Allah siapkan. Allah Ta'ala letakkan. Ini ayat yang paling besar lagi. Daripada minta mukjizat, misalnya yang kita tengok sejarah, mereka-mereka yang meminta mukjizat lalu dibinasakan oleh Allah. Fir'aun minta supaya Nabi Musa buat benda ni, buat benda tu. Kalau buat, barulah kami beriman. Ketika mana ladang Fir'aun diserang oleh belalang, diserang oleh katak, diserang oleh macam-macam binatang. Lalu bila Nabi Musa doakan, Allah hilangkan semuanya ini, Fir'aun kekal kufur. Bukan lebih kufur daripada sebelum itu. Sebab itu Allah mengajar kita, manusia seluruhnya, untuk mengenali Allah, bukan melihat mukjizat yang diturunkan, tapi lihat semua makhluk yang Allah ciptakan. Kerana setiap makhluk yang Allah ciptakan itu ada sebab hidayah. Siap. Sebab itu tuan-tuan lihat bagaimana seorang manusia dapat hidayah. Allah jadikan. Ada yang mendapat hidayah kerana sebab melihat binatang, melihat pokok. Ada sebab mendapat hidayah melihat orang yang mati. Ada yang sebab dapat hidayah melihat orang ni, melihat orang tu. Bukan sekadar kita dapat hidayah sekadar dengar orang ceramah, orang kuliah. Kadang-kadang hidayah itu datang dengan pelbagai keadaan. Maka beroleh hidayah. Kan itu Allah menyuruh kita memandang alam yang disebut oleh ulama sebagai wahyu terbuka. Melihat alam. Ma farratna fil kitabi min syai'. Dan tiada sesuatu pun perkara asas yang kamu inginkan dalam kehidupan, melainkan dalam Al-Quran dijelaskan, diterangkan semuanya. Kata Allah, kalau kamu perhatikan Al-Quran, ia mengandungi asas-asas yang kamu perlukan. Sama ada asas akidah, asas ibadah, asas akhlak, asas sejarah, asas matematik, asas geografi. Semua yang kamu perlukan dalam hidup kamu ada dalam Quran sebagai asas atau kita katakan sebagai satu kaedah-kaedah. Semua ada dalam itu. Kan itu bila kita baca Quran dengan jiwa yang celik, dengan hati yang beriman, maka ia mencukupi keperluan kita manusia semuanya. Dalam bidang sama ada dalam masalah rumah tangga, Al-Quran menjelaskan. Cerai berai ada, bab nafkah ada, bab harta pusaka ada, asas Allah. Sama ada dalam masalah kita katakan pertanian, dalam masalah perdagangan, Allah jelaskannya. Kaedah-kaedah perdagangan, muamalah-muamalah. Dalam asas rezeki yang halal, rezeki yang haram, Allah jelaskan. Dalam asas menjadi orang yang baik, orang bertakwa, orang berjaya, Allah jelaskan asasnya. Sebagaimana Allah berfirman, qad aflahal mu'minun, telah berjaya orang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, itu orang yang khusyuk dalam solatnya. Allah menyebut sifat-sifat. Sebagaimana Allah sebut dalam banyak ayat yang lain. Maka kata Allah, ma farratna fil kitabi min syai'.
Tidak kami turunkan Al-Quran ini, melainkan kami jelaskan dengan sejelas-jelasnya. Thumma ila rabbihim yuhsyarun. Kemudian kamu semua akan dikembalikan pada Allah. Kenapa? Kerana Al-Quran menjadi hujah ke atas kami. Sebab itu tuan-tuan, masa kita, waktu yang kita ada, perlu kita lihat Al-Quran. Sebab kalau kita kata saya tak tahu benda tu, tak tahu benda ni, bukankah Allah Ta'ala dah turunkan Al-Quran? Kenapa kita tidak tadabbur? Orang-orang yang tiada keinginan untuk tadabbur Al-Quran, hatinya terkunci mati. Kata Allah, afala yatadabbaruna Al-Quran am ala qulubin aqfaluha? Kenapa mereka tidak mau memerhatikan Al-Quran? Ataupun hati mereka sudah terkunci? Kerana itu tuan-tuan, kita orang beriman diajar. Daripada kecil, ajar baca Quran, biar pandai. Tapi bukan berhenti setakat tu. Diajar untuk faham Al-Quran, perintahnya, larangannya. Dan diajar untuk tadabbur setiap ayat-ayatnya. Bukan sekadar kita menghafaznya. Bahkan kita memahaminya. Kan ia adalah tuntutan kehidupan dan tuntutan beriman kita kepada Allah. Walladzina kazzabu biayatina. Dan ada pun orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Mereka sifatnya summun bukmun. Summun artinya mereka tidak mendengar dengan betul. Bukmun artinya mereka bisu untuk bercakap benar. Jadi kita tahu punca kekufuran, kejahilan cuma beberapa peratus, yang banyak ialah kebencian, dengki dan hasad. Mereka tahu ini kebenaran. Tadi saya katakan kalau dibentangkan semua perintah dalam Islam, maka ditanya mana buruknya, pasti tidak ada jawapan. Mereka mengakui baik. Tapi yang menentangnya apa? Hawa nafsu, kedengkian mereka, keinginan mereka untuk mengikuti kebiasaan mereka buat. Kerana itu Allah menyebut summum, Allah menyebut mereka ini pekak untuk dengar. Wa bukmun, mereka ini bisu untuk bercakap yang benar. Untuk menuturkan kebenaran. Fi dhulumat, iaitu mereka berada dalam kegelapan. Maksudnya kekufuran. Kufur menjadikan seorang itu pekak, menjadikan seorang itu bisu. Sebab apa? Sebab dia utamakan hawa nafsu dan syaitan. Orang beriman diajar untuk sentiasa mendengar. Sebab itu tuan-tuan, kita sentiasa diajar mendengar ilmu, mendengar Al-Quran, mendengar hadis, mendengar nasihat. Dengar ini suatu tingkap hidayah. Ya, suatu sebab kepada hidayah. Kerana itu jangan pekakkan telinga ini daripada dengar kebenaran. Bahkan di antara doa yang kita diajar berdoa oleh Allah. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Iaitu orang-orang yang mendengar yang baik, lalu beramal yang terbaik. Kita diajar dengar. Apa pun orang cakap, apa pun orang nasihat. Bila Nabi SAW menyatakan ad-dinun nasihah, agama tu nasihat. Apa maksud nasihat? Dengar. Sehingga kata-kata yang masyhur daripada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, unzur maqal wala tanzur manqal. Dengar apa yang dikata, jangan tengok siapa yang berkata. Dalam usaha kita untuk mendengar yang baik-baik. Atau kalau kita dengar tadi daripada musuh kita, kalau ia baik, kita diminta mengamalkannya. Kita diminta untuk berpegang dengannya. Sebab kita diajar menerima segala kebaikan. Nasihat ke, kritikan atau sebagainya. Tapi orang kafir, mereka sudah dalam kegelapan. Mereka tidak mau dengar. Dan mereka tidak mau menuturkan kebenaran. Kemudian kata Allah, man yasha'illah, siapa yang Allah kehendaki, yudlil, Allah akan sesatkan dia. Wa man yasha', siapa yang Allah kehendaki, yaj'alhu ala siratim mustaqim, Allah akan beri dia petunjuk pada jalan yang lurus. Apa maksud masyiah di sini? Pertama nak sebut hakikat hidayah dari Allah. Dan hakikat kesesatan itu dari Allah juga. Bila manusia tadi benar hatinya untuk mendapat hidayah, Allah akan berikan. Tetapi kalau mereka ini berdolak dalih untuk dapat hidayah, Allah akan sesatkan mereka. Mereka berdolak dalih. Mereka tahu kebenaran, tapi dolak dalih mereka. Akhirnya mereka jauh daripada kebenaran. Sebab itu kita lihat Allah beri hidayah mengikut sunnah dia. Yang ini peraturan. Dan Allah menyesatkan manusia juga kerana ikut peraturan. Orang yang benar-benar cari hidayah seperti Salman Farisi, yang bergerak satu tempat ke satu tempat untuk dapat hidayah, Allah tak sia-siakan perjalanannya, akhirnya beliau mendapat hidayah. Bahkan menjadi sahabat Rasulullah yang ulung.
Dan demikian ramai sahabat. Kisah yang berlaku kepada Abu Dzar Al-Ghifari. Sewaktu dia mendengar Rasulullah lahir di Mekah, berdakwah, maka dia meminta adiknya bernama Unais untuk pergi ke Mekah, tengok orang yang bernama Muhammad. Katanya dia seorang Nabi. Maka dia cari. Sehingga Abu Dzar Al-Ghifari akhirnya pergi ke Mekah sendiri. Dan punca sebab dia dapat hidayah. Dia nak jumpa sangat dengan Nabi SAW. Sunnatullah, siapa yang nak kebaikan, Allah bagi. Sebagaimana Allah Ta'ala tunjuk, siapa nak dunia pun Allah bagi. Man arada dunia, siapa yang inginkan dunia dan berusaha ke arahnya, maka Allah bagi. Siapa nak akhirat dan berusaha ke arahnya, Allah bagi. Oleh sebab itu tuan-tuan, isunya ialah bila manusia tak berkehendak kepada hidayah, maka Allah dah buat satu peraturan. Contoh kita katakan, ini satu syarikat. Dia ajak siapa nak kerja datang temu duga. Bawa basic resume pun okey. Sebab kami nak pakai ramai pekerja. Tapi dia tak datang. Maka kalau dia tak datang, macam mana dapat? Kan dia kena ikut peraturan. Kalau dia datang walaupun bawa resume dia sekadar rendah, dia mungkin ditempatkan di satu department yang sesuai dengan dia. Sebab ni syarikat baru buka, dia nak beri semua kerja. Cleaner ada, yang jadi kerani ada, yang jadi bahagian despek ada, yang bahagian management ada, manager ada, yang bahagian sekian. Banyak nak pakai ribuan pekerja. Kita kalau tak dapat kerja atas, kita dapat kerja bawah, dapat juga. Guard pun dia nak pakai. Misalnya. Tapi kita tak datang pun untuk interview. Ini sunnatullah. Maka demikian hidayah ni, Allah buka hidayah pada semua orang. Siapa yang nak, siapa yang berdoa, siapa yang berusaha, siapa yang mencari, walaupun cari basic, maka Allah Ta'ala akan beri. Siapa yang datang kepada Allah dengan berjalan, Allah pergi kepadanya dengan berlari. Idza atani yamshi ataituhu harwalatan. Dalam hadis kursi Allah berfirman, kalau hamba-Ku berjalan kepadaku, aku berlari kepadanya. Kalau hamba tadi memang nak cari kebenaran, Allah tak akan sia-siakan dia. Sebab itu bila Allah kata, bila Allah nak sesatkan seorang, Allah sesatkan. Tapi dengan peraturan. Bila Allah nak beri hidayah, maka Allah hidayahkan dengan peraturan. Sebab itu kita lihat orang yang suka buat baik, suka bergaul dengan baik, orang ni cepat dapat hidayah. Sebab dia ikut peraturan dia. Kita kerja pejabat tuan-tuan, atau kerja kat mana-mana. Bila kita ikut peraturan, naiklah pangkat kita. Tak ikut peraturan, kena pecatlah kita. Kita terima peraturan itu. Bukan siapa pun, walau dia bertatu, bersubang, kalau dia kerja, dia kena ikut peraturan. Dia akan ikut peraturan tadi, walau ada kekurangan dia, dia tetap naik pangkat. Apatah lagi peraturan Allah. Yang ikut peraturan, memohon pada Allah, berdoa pada Allah, memohon kebaikan dari Allah, memohon tunjuk kebenaran, maka dia tidak akan dibiarkan lama dalam kesesatan, melainkan dia akan dapat hidayah. So, setelah Allah menyebut tentang hal itu, maka Allah menyebut dalam ayat berikutnya. Qul ara'aitakum, katakan kepada mereka wahai Muhammad. Ara'aitakum, tidakkah kamu melihat? In atakum azabullah, kalau sekiranya Allah mendatangkan azab pada kamu, au atatkumus sa'ah, atau didatangkan kiamat kepada kamu, aghairallahi tad'una in kuntum sadiqin, waktu itu apakah kamu akan meminta dengan berhala atau kamu minta dengan kami? Minta dengan Allah. Bal iya, bukan kamu akan minta dengan Allah. Tad'un fayakshifu ma tad'un, lalu zat yang kau minta, yakni Allah yang kau minta, akan menghilangkan musibah kamu. Insya kalau Allah kehendaki. Wa tansawna ma tusyrikun, dan kamu akan lupa perkara yang kamu sekutukan. Allah ciptakan manusia. Allah dah letak dalam hati manusia itu fitrah beragama. Bukti fitrah ini tuan-tuan, bila kita kena musibah, kita serentak berdoa minta dengan Tuhan, minta dengan Allah. Orang-orang yang menyekutukan Allah dengan berhala-berhala dan sembahan akan lupa semua nama-nama berhala mereka ingat pada Allah. Ya Allah jelaskan, sebab fitrah beragama ada dalam diri manusia. Kan itu kata Nabi SAW, kullu mauludin yuladu al fitrah. Semua bayi lahir daripada fitrah, yakni Islam. Maksud Islam di sini kata ulama, iaitu nilai beragama dalam dirinya dah ada. Sebagaimana dalam diri setiap manusia ada nilai kebaikan.
Orang ni tuan-tuan macam mana pun dia gemar buat baik. Dan dia rasa malas kalau buat salah. Fitrah tu ada dalam diri kita. Demikian juga fitrah kebenaran agama. Ada. Buktinya, bila manusia dalam kesusahan, manusia dalam kesempitan, dalam musibah, dalam balak bencana, dan apa pun kejadian-kejadian, datang puting beliung, datang banjir yang kuat, datang kita katakan keadaan-keadaan yang memang manusia dari dulu sampai sekarang tidak mampu buat persiapan untuk itu. Sebab bala ni, dia sebut bala ni, di luar minda atau di luar persiapan manusia. Bila kalau datang puting beliung, tentera nak buat apa? Kita tak pernah buat senjata untuk lawan puting beliung. Kita tak pernah buat senjata untuk lawan banjir. Tak pernah buat. Kita tak pernah buat apa pun untuk melawan bala-bala Allah yang datang. Gempa bumi. Kita ada tak? Ada alat-alat untuk menghalang gempa bumi? Tak ada. Paling kurang pun kita cuma kemas kini cari bina bangunan. Biar dia tahan gegar sikit. Tapi kita tak boleh halang gempa bumi. Kita dengar gempa bumi datang, kita tembak dia biar dia lari jauh. Tidak mungkin. Maka bila datang musibah ini, kamu akan lupa yang kamu sekutukan selain Allah. Yang kamu ingat Allah. Walaqad arsalna, kata Allah, kami telah utuskan ila umamin min qablik, kepada umat-umat sebelummu wahai Muhammad. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra, lalu kami timpakan kepada mereka kesusahan, kesukaran, la'allahum yatadarraun. Kuncinya untuk mereka keluar senang je. Berdoa pada kami. Minta pada kami. Mengakui kezaliman kamu, kejahatan kamu, kebodohan kamu. Kata ini kunci Allah berikan kepada kita semua manusia. Kalau datang musibah sampai kita dah tak mampu buat apa, cuma menunggu ia terus berlaku dan berlaku, carilah tunduk diri kita. Mohon pada Allah. Dia bukan kerja 3-4 orang baca Yasin, 3-4 orang doa. Bukan. Ia seluruh manusia serentak. Bermunajat, merendah diri, mengakui kecuaian di hadapan Allah. Tapi kalau kita merasakan, kita ada penyelesaian, kita masih cerdik, maka selagi itu ia berpanjangan. Kalau ia berhenti seketika untuk datang yang lain pula. Untuk datang yang lain. Dan lagi sampai kita bertemu dengan Allah. Falaula ija'ahum ba'suna. Kalaulah ketika datang musibah kami. Tadarra'u, mereka merendahkan diri. Mereka bertaubat. Mereka beriman. Mereka kembali pada fitrah. Walakin qasat qulubuhum. Tapi jenis hati keras. Datang musibah tak nampak orang tu orang ni. Dia tak nampak Allah yang sedang menguji dia. Dia lebih nampak pada faktor material. Dia lebih nampak pada faktor zahir. Dia lupa dia makhluk yang Allah cipta dan kembali pada Allah. Sebab itu semua musibah berlaku dengan kematian. Apa itu kematian? Kembali pada Allah. Artinya kita dah dapat relate benda tu bahawa ini datang daripada tempat yang kita kembali, yakni Allah. Maka sebab itu baik kita kembali kepada Allah secara kerohanian sebelum Allah kembalikan kita secara fizikal kepada Allah. Kalau kita kembalikan diri kita, kerohanian kita pada Allah, maka kita terselamat. Tapi kalau kita tak nak kembali dengan kerohanian kita, maka Allah ambil jasad kita, pulang padanya. Maka ini terus berlaku pada semua manusia. Kata Allah Ta'ala, وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Dalam hati keras, syaitan pula menyatakan perbuatan itu betul. Syaitan terus menipu mereka untuk mengatakan tindakan itu betul. Falamma nasu ma dzukiru bih. Bila mereka lupa dengan peringatan kami. Fatahna alaihim. Lalu kami buka seluas-luasnya. Abwaba kulli syai'. Semua pintu-pintu musibah. Fa idza farihu bima utu. Apabila mereka lupa kepada kami dengan apa yang diperingatkan pada kami, ya kami akan buka kepada mereka segala pintu rezeki. Hatta idza farihu. Bila mereka sedang seronok bergembira, bima utu dengan apa yang diberikan, akhadnahum, kami akan ambil selepuk. Kami mengambil semuanya baghtatan secara mengejut, fa izahum mublisun, lalu jadilah mereka orang yang berputus asa. Tanda Allah nak beri musibah yang menyeluruh, Allah limpahkan dengan nikmat dulu. Lalu kita dengan nikmat tadi makin cuai daripada ingat Allah. Lalu kita kata, tengok tak ada apa pun, okey apa? Ini semua cuma teknikal, bukan berkait dengan Allah. Lalu kita bergembira dengan nikmat. Lalu Allah kata, akhadnahum baghtatan, kami mengambil semuanya termasuk nyawa mereka secara mengejut, yakni kiamat. Fa izahum mublisun, dan mereka ketika itu berputus asa sebab waktu mereka tidak beramal, mereka tidak beribadat, mereka tak buat ketaatan.
Faquti'a dabil qaumil ladzina zalamu, maka habis wasak seluruh keturunan yang ingkar pada Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, dan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Maka kelak tuan-tuan, siapa pun yang derhaka pada Allah, Allah Ta'ala bukan sekadar binasakan mereka, Allah binasakan keturunan mereka. Sehingga mereka tak punya keturunan lagi. Yang kekal yang tinggal cuma orang-orang yang beriman. Ini janji Allah. Dan ia akan berlaku daripada fasa demi fasa, sehinggalah fasa kiamat, sehinggalah fasa kebangkitan semula manusia. Ketika itu mereka lihat bagaimana kebinasaan, kemusnahan bagi setiap hamba yang menderhaka kepada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.